Assalamualaikum dan salam sejahtera. Episod kali ini saya nak bercerita tentang benda ni. Saya baru beli beli Shopee RM95 kot dengan shipping RM98. 5 hari dah sampai dah. So ini adalah khas untuk baca temperature ataupun suhu air dalam radiator menggunakan data daripada OBD2 So ada satu kabel cucuk kat bawah ni dekat OBD2 port dan terus lekat kat sini. Dan saya boleh baca secara digital meter air saya, suhu air dalam radiator. So yang tengah ni adalah suhu minyak enjin oil temp. Langganan ni dia tak berfungsi vacuum pressure sebenarnya. Yang saya baca ni cuma dua lah. Jadi relatifnya sekarang engine temp pada 99 darjah Celsius. Suhu air sekitar 93 darjah Celsius. Jadi tak terhad kepada suhu air sahaja, dia banyak lagi bacaan boleh baca. Tapi oil temperature dalam OBD ni tak boleh pakai. Sebab perbezaan ni terlalu banyak, jadi better pakai analog lah. Jadi at least kereta ni sebab dia sangat sensitif dengan suhu jadi suhu minyak enjin pun dapat dibaca, suhu air pun dapat dibaca. Jadi suhu air ni fungsinya nak sejukkan blok enjin. Jadi suhu minyak enjin sekitar 100 sekarang, 100 darjah Celsius, suhu air dia naik lah 96 darjah Celsius. Dia punya perbezaan 4 ke 5 darjah Celsius lah. Tapi apa yang bagus benda ni sebab untuk trade day kalau suhu air ni lebih 100 tu dah paras bahaya gitu-gitulah. 110 sangat bahaya, boleh menjahanamkan water seal lah, water jacket. 105 dah sangat bahaya juga. Jadi kalau boleh cuba pandu kereta bila suhu air ni di bawah 100 darjah Celsius. Jadi kipas kat depan tu, kipas radiator tu hanya dia akan berpusing kepada kelajuan tinggi pada 101 darjah Celsius. Maksudnya pada kereta ni, pada ECU 101 dah sangat bahaya, jadi dia akan pusing laju lah untuk turunkan ke bawah 100 darjah Celsius. Ini rotary ni enjin ni memang panas, jadi jangan terkejut pula tengok suhu air ni setinggi macam ni Jadi nak kurangkan suhu air ni, nak kurangkan dia punya suhu tu, jadi perkara yang anda perlu buat ialah sentiasa flush air dan pastikan anda punya air tak berkarat. Dan gunakan coolant yang tiada antifreeze dekat Malaysia ni, jangan guna yang antifreeze, guna yang tiada antifreeze seperti tuang 6 biji botol Toyota Long Life dalam radiator ke, sebab nak elakkan karat Jadi water pump pun anda kena pastikan berfungsi dalam keadaan baik. Water pump thermostat pun berfungsi dalam keadaan baik. Jadi anything bawah 100 darjah Celsius ni okey lah untuk engine rotary lah. Lebih 100 tu anda patut risau lah, sebab dia akan merosakkan seal tu. Jadi kalau sentiasa 100, 104 terperangkap dalam jam, jadi water jacket seal dalam tu tak dapat menahan suhu yang tinggi tu, dan akhirnya akan rosak lah. Dan kalau water jacket tu rosak, air radiator semakin berkurang dan dia akan masuk dalam enjin, dia boleh merosakkan enjin terus. Itu yang bahayanya. Jadi kena pay attention dekat suhu radiator ni untuk memastikan enjin anda bertahan dalam waktu yang lama.
kereta saya pick up dia agak kurang sikit, tak tahu kenapa. Enjin nombor 2 ni saya tak berapa kuat sangat soalnya, jadi at least sambil-sambil ni mengumpul bajet juga untuk beli full half cut untuk enjin nombor 3 saya. Dia RPM 56 dia ada sangkut sikit tau. Dia tak lawas kereta saya ni. Sama ada fuel pump problem ke, itu pun saya tak sure. Tu dia pening juga elektri ni eh. Anything lepas, selepas naik RPM 6 dia macam memang laju. Memang okey. Dia antara 5 dengan 6 tau problem dia. Maksudnya 5,000, 6,000 RPM lah. Depan ada polis boleh lejat. Lepas saya running beberapa running high RPM sebentar ni dah naik. Dia turun balik 94 dah selesai, saya so okey lagi. Reaksi dia teruk lah. Dari sini ada orang letak barang. Sedikit kereta saya ni, sama ada sebab saya pakai open air filter pun kemungkinan punya juga terlalu banyak angin masuk dalam kereta ke. Pusing-pusing di kota warisan sahaja. Oi, jentrok ni nilai. Terus sejuk kita saya. 91 lah sekarang. Sesuai lah untuk turun trek dia, tak rasa risau saya. Macam nak pula pick up, pelik tu kita tadi. Dengan ni kena pandu kasar tu baru dia okey. Tak boleh berlembut kita ni. Apa? Dia ada sangkut-sangkut dari situ kan. Dalam trek saya berani, kat luar saya berani. Di sini lagi berpasir kan. Itu dia, terus naik suhu air radiator 98 darjah Celsius selepas saya tarik tadi tu. Suhu punya enjin dah naik ke 104 darjah Celsius. Jadi as long suhu air ni tak melebihi 100, ok. Kalau ni lebih tu lah tu yang bahaya. Sini ada satu bonga kecil.
malam-malam tak nampak pun boleh. Okey, sampai di sini sahajalah celoteh saya. Kita menguji, sebenarnya saya nak menguji hubungan suhu minyak dan suhu air daripada segi bacaan Celsius. Jadi sampai di sini saja. Assalamualaikum dan salam sejahtera.